Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Atirah binti Muhammad Nur, nombor matrik 1023. Saya akan menerangkan tentang company Fossil Engineering and Service SDM BHD. Okey. Company background untuk Fossil Engineering and Service SDM BHD ini refers to as FESSB is a 100% Bumi Putra company both in equity and as well as management control. Okey, company ini bermula dari kerja subkontrak kepada kontraktor utama. Company ini terus muncul ke hadapan dan terus mengembangkan perniagaan untuk menjadi kontraktor utama dengan dimulakan sebagai syarikat sendirian berhad. Okey. Syarikat yang baru ditubuhkan pada 8 Mac 2017. Company Fossil ini memiliki pengetahuan teknikal iaitu bagaimana pengalaman pengurusan projek dan pengetahuan tempatan untuk mengurus dan terlibat dalam kerja pembinaan loji, penyelenggaraan dan pemulihan. Scope of business iaitu company menggunakan scope corrosion protection. Yang kedua, waterproofing insulation. Yang ketiga, concrete repair. Yang keempat, fire protection and surface preparation. Okey, tim company untuk Fossil Engineering ini, syarikat ini dipimpin oleh pasukan yang kuat dan berpengalaman yang merangkumi wakil yang diambil dari pelbagai bidang. Fossil Engineering managing director ialah Nur Hakim. Seterusnya Abdul Wasik sebagai service and project manager, Nur Syafiqah sebagai human resource, Abdul Kafid sebagai financial manager, dan Halimatun Akmal sebagai sales manager. Application of maintenance system. Yang pertama, maintenance and construction works for blasting, painting and fireproofing work. The plant maintenance. Yang kedua, plant maintenance and turnaround service. Weakness atau problem yang dihadapi oleh syarikat ini, yang pertama ialah work procedure, yang kedua ialah project management, yang ketiga ialah financial management, dan yang keempat ialah social media management and digital. Cara untuk mengatasi kelemahan tersebut, company mengatasinya dengan cara yang pertama, communicate with the parties involved more careful and clearly. Yang kedua, the site cost is realistic expectation. Yang ketiga, company don't care about small profit and keep looking for opportunities. Yang keempat, company need to have a good project manager. Yang kelima, company need explain more detail about company experience. Secara kesimpulannya atau secara ringkasnya, tentang company ini ialah lebih memfokuskan kepada pelbagai aspek pengurusan penyelenggaraan. Penyelenggaraan dapat memainkan peranan yang jauh lebih besar pada tahun akan datang kerana pesaing yang semakin meningkat dan kos yang akan semakin meningkat sepanjang tahun yang akan datang. Untuk memenuhi cabaran ini pada tahun akan datang, penyelenggaraan harus menggunakan teknologi terkini dan kemahiran pengurusan dalam semua bidang aktiviti untuk melaksanakan peranannya yang lebih efektif untuk mendapatkan keuntungan yang lebih untuk company. Sekian daripada saya, terima kasih.